Okey, untuk DIY kali ini, untuk tema rumah bujang, Syal akan share dengan korang satu dekor yang sangat mudah nak buat and kos dia pun tak banyak. Syal akan buat terarium. Alright, sekarang Syal akan masukkan tanah ni. Sekarang Syal akan masukkan batu ni sikit. Koranglah nak masukkan berapa banyak. Okey, so sekarang Syal akan masukkan lagi tanah ni. Kita anjak sini sikit. It's time to decorate. So kita ada this mushroom. Okey, dah siap terarium.